Hari ni saya nak ajar macam mana kita nak merawat kena santau. Ya, tuan-tuan. Macam mana kita nak merawat kena santau. Baik. Sebenarnya, tuan-tuan, santau ni, dia ada petua dia, tak payah baca doa pun, santau tu mati. Ha. Tak payah baca doa pun tu mati. Tapi kalau tuan-tuan nak rukiah, kena baca doa lagi, bagi kat air yang benda yang kita nak buat tadi. Ha? Ha. Adik ipar saya kena santau. Ha, makan nenah berdarah. Betul lah tu, betul lah tu. Ha, betul lah tu. Ha? Ha. Dengar saya kata, tak perlu nak rukiah-rukiah, tak perlu baca-baca doa. Ambil petua saya ni, jadi tuan-tuan. Santau tu mati. Ha. Dengar saya kata baik-baik. Ha? Sebab ini petua. Ha, tapi kalau tuan-tuan nak ambil petua saya ni, bersertakan dengan doa, lagi bagus. Lagi bagus. Cukup bagus. Ha? Ha. Sebab santau ni, saya dulu mula-mula saya belajar ilmu merawat santau, ha, dekat Haji Ismail Bongkok. Haji Ismail Bongkok ni duduk kat Baling. Kat Baling Kampung Bongo. Di Kampung Bongo. Arwah Haji Ismail Bongkok di Kampung Bongo. Bongo, Baling. Saya belajar kat dia lah. Santau. Ha, dia memang dia hebat pasal santau. Ha, makan ketam masi petik, makan ketam masi bagi juga santau yang betul lah. Baik. Dengar saya ajak ni. Yang mana yang kena santau. Ambil banyak. Masih gila, masih gila. Ha? Ambil banyak. Oh, yang kena santau ni. Ha? Ambil banyak. Potong di atas, potong di bawah. Ha. Tebuk tengah-tengah. Buang air suku cawan. Air buah kelapa tu dia, banyak dia buah kelapa tu, buang suku cawan. Lepas buang suku cawan, ganti dengan kicap masin, bukan kicap manis. Suku cawan. Ganti dengan suku cawan. Lepas tu, tambah garam, satu sudu teh garam halus. Garam halus, bukan garam kasar, garam halus. Ha? Kemudian tu, ambil kelapa tu, letak atas dapur gas, masak sampai mendidih. Bila dah mendidih tuan-tuan, nampak dia keluar, dia bergak dah, buih dah keluar dah kan. Dah keluar buih bergak tu, tuan-tuan tunggu, jangan minum lagi. Kalau tuan-tuan minum lagi, pakai tak bercakap suara tu. Suara pakai tak ada sebab apa, panas. Ha, tunggu dulu. Sampai dah suang-suang kuku, tuan-tuan taruh dalam cawan, tuan-tuan minum. Minulah, orang kata satu tegok, satu nafas kah, dua nafas, tiga nafas, tuan-tuan punya paksaan lah. Tuan-tuan minum. Ingat tuan-tuan, lepas tuan-tuan minum, dua perkara akan berlaku. Sama ada tuan-tuan muntah, ataupun dia cirik. Dua perkara tu berlaku. InsyaAllah. Tak sampai. Kalau tuan-tuan boleh buat selama seminggu saja, santau yang ada dalam badan kita akan mati habis dan keluar habis. Betul saya mudah. Senang saja. Tak payah keluar duit. Oh, betul. Santau memang banyak jenis. Memang banyak jenis santau. Ada santau angin. Ada santau kulit. Ada santau makan. Ha, ada santau ibu. Macam-macam lah. Tak kisahlah apa santau pun. Saya dah cerita dah. Tentang santau saya cerita lah. Macam mana kisah santau berlaku di Malaysia pun saya cerita dah.